Cuaca yang baik sejak beberapa hari lalu memberi peluang kepada lebih 1,639 peserta program Kayuhan Terengganuku Comel 2019 berkayuh mempromosi pelancongan menarik Terengganu. Kayuhan sejauh 41.5km merupakan langkah kerajaan meningkatkan lagi kehadiran pelancong ke negeri itu. Majlis pelepasan peserta disempurnakan oleh Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia, Sukan dan NGO Negeri Wan Sukairi Wan Abdullah, manakala majlis penyampaian hadiah disempurnakan oleh Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri Arifin Deraman. Pemenang motosikal Waisuku Syahrul Izwan Sa'ari, 32, gembira apabila diumumkan memenangi cabutan berkenaan. Katanya, hadiah tersebut akan diberikan kepada ayah dan ibunya untuk berulang-alik ke tempat kerja yang sekaligus memudahkan urusan keluarga mereka.